Eh, korang buat kereta mayat dah? Haa, kereta mayat. Kenapa? Kau nak cuba ke? Eleh, kecoh aku ni. Eh, Bai. Tiga hari lagi, aku akan jadi champion lah. Eh, go make action, Bai. Aku tak. Memang pula kejar tu. Wah, hasa pun tak betul nak buat kereta. Saya pergi. Laju. Apa corner ni? Apa panik ya, Pak? Adik-adik. Jangan risau, Uncle. Mereka pergi belajar. Pergi baca-baca. Sabar-sabar, Uncle boleh buat. Uncle boleh. Pergi belajar. Pergi. Betul, Uncle? Ya. Laju. Pergi, adik-adik. Setiap kali bila aku nak tolong, dia tak bagi. Dia takut aku jadi macam dia. Laju, Simon. Sinjak-sinjak siap. Hey, okay. Kau ubah benda ni, kau pasang kat belakang. Boleh? Kenapa? Kau tak tahu kalah ke? Kau nak tolong apa kan? Yalah, tak salah abang mahu cuba. Sekali-sekali keluar nangga, kacak je kita ni. Dan pemenang pertandingan Reka Cipta dan Inovasi tahun 2010 ialah